cara nak dapatkan santan daripada kelapa. Ni kelapa ni. Diparut kelapa tu jadi macam ni. Okey. Kalau terus beli daripada kedai, boleh je terus blend. Tambah air pahit, lepas tu blend je terus. Lepas tu perah, dapatlah santan dia. Ini sebabkan dah beli semalam, masuk peti ais dah sejuk. So kena rendam dulu dengan air panas. Bagi dia cair dulu. Lepas tu baru kita blend. Okey. Dia kalau tak nak pakai santan kotak, boleh guna santan ori ni. Lagi sedap, lagi lemak. Sampai ke hujung kita perah dia. Hampas ni buanglah. Dia dah tak ada dah. Kita buang. Okay, kita tengok santan yang kita dapat.